Baik, pembinaan pelabuhan darat Perlis Inland Port PIP dijangka bermula suku pertama tahun hadapan. Ketika ini ia sedang menanti kelulusan daripada Kerajaan Persekutuan. Menurut Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man, pembinaan akan bermula sebaik mendapat lampu hijau. Perancangan telah pun selesai. Kita hanya menunggu satu je perkara lagi untuk kita selesaikan, iaitu perkongsian di antara syarikat yang akan mengendalikan PIP ini dengan satu syarikat anak syarikat Kerajaan Persekutuan. Setelah kita mendapat kelulusan daripada pihak yang berkenaan di peringkat persekutuan, maka proses pembinaan projek PIP ini akan bermula insya-Allah. Pelabuhan dijangka meningkatkan jaringan logistik dari sempadan Thailand ke Pelabuhan Pulau Pinang. Ia juga bakal memangkin pembangunan bersepadu di kawasan perindustrian Lembah Cuping dan Lembah Agro Cuping. Datuk Seri Azlan ditemui selepas menjadi tetamu di konti radio Nasional FM di Angkasa Puri.